daripada Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia. Persidangan Dewan Rakyat hari ini dimaklumkan 11,672 peserta telah berjaya melangsaikan semua hutang mereka. Itu statistik Agensi Kaunseling dan Pengurusan Kredit AKPK bagi peserta yang menyertai program pengurusan kredit PPK sehingga 31 Oktober lepas. Manakala lebih 90,000 lagi masih aktif membayar dan diberi masa 10 tahun untuk menyelesaikan baki hutang. Timbalan Menteri Kewangan Dato' Uthman Aziz memaklumkan pihaknya juga mengambil maklum cadangan untuk bekerjasama dengan pihak bank bagi menyenarai peminjam yang ada potensi bermasalah untuk diserah kepada AKPK ia bagi memastikan peminjam mendapat nasihat sewajarnya sebelum sampai ke peringkat muflis tambahan kerja kepada pihak bank apabila mereka melihat customer ataupun peminjam yang ada potensi bermasalah mereka boleh sampaikan kepada AKPK. Yang ni kita boleh uh, bawa kepada pihak bank Negara untuk melihat macam mana uh, kriteria macam mana uh, proses flow kerja ini kita boleh buat supaya bank boleh bagi tahu kepada uh, AKPK dan AKPK pula nak cari yang ni ingat satu bebanan kerja yang besar tapi saya ingat kita boleh buat dan kita akan cuba tengok macam mana skop yang kita boleh bantu supaya akhirnya peminjam-peminjam ini taklah sampai ke peringkat bankrupt dan Beliau menjawab soalan wakil DAP Batu Gajah V. Sivakuma yang mahukan penjelasan keberkesanan AKPK menangani masalah peminjam yang tidak mampu membayar balik pinjaman. Sehingga kini AKPK telah membantu 429,000 peminjam termasuk 164,000 daripadanya adalah yang menyertai PPK. PPK bertujuan membantu peserta menstabilkan kembali kewangan mereka selain mengurangkan nisbah hutang dengan pendapatan mereka ke tahap lebih baik. 48,077 kes penceraian melibatkan pasangan Islam dicatatkan sejak Januari hingga 10 Julai tahun ini. Jumlah berkenaan mengikut rekod Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia Manakala bagi kes pasangan bukan Islam berdasarkan rekod Jabatan Pendaftaran Negara pula sebanyak 4,939 kes sehingga September lepas. Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Azizah Muhammad Don berkata dari 2014 hingga 10 Julai tahun ini Selangor mencatat kes paling tinggi 30,901 kes penceraian, Sabah 22,331 kes dan Johor ketiga 16,718 kes. Hasil kajian mendapati kes penceraian tertinggi berlaku bagi perkahwinan pertama dalam tempoh lima tahun ke bawah. Kementerian kini turut memberi fokus kepada isu tuntutan nafkah terutama bagi ibu tunggal yang mempunyai anak. Kita kita mewujudkan one stop center untuk ibu ibu tunggal ini antara lainnya ialah untuk membantu mereka dari segi perundangan maupun syariah ataupun sivil sekiranya bermasalah untuk mendapatkan nafkah untuk diri mereka sendiri dan juga anak anak mereka maka kita akan menyediakan perkhidmatan guaman ini kepada mereka supaya mereka boleh mengambil tindakan yang selanjutnya. Beliau menjawab soalan wakil PAS Rantau Panjang Siti Zailah Muhammad Yusof yang mahukan statistik terkini kadar penceraian di Malaysia. Manakala bagi penceraian melibatkan pasangan bukan Islam, negeri Johor, wilayah persekutuan Kuala Lumpur dan Sarawak mencatatkan kes tertinggi. Dua benih padi baharu yang mampu disesuaikan dengan perubahan cuaca yang tidak menentu berjaya dihasilkan agensi nuklear Malaysia. Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Dr Abu Bakar Muhammad Diah memberitahu kedua-dua benih tersebut telah didaftarkan dengan Jabatan Pertanian sebagai varieti baharu. Benih-benih tersebut dikenali sebagai NMR151 dan NMR152. Beliau berkata buat masa ini NMR151 telah mendapat pensijilan sebagai varieti sah daripada jawatan kuasa pengesahan varieti kebangsaan untuk digunakan petani. Sementara itu NMR 152 pula masih dalam proses mendapatkan pensijilan. diken kepada uh, penyakit karas serta mampu menghasilkan troya yang tinggi dalam keadaan penggunaan air yang minimum. Beredeni ini telah diuji ditanam di field test di kawasan sawah dengan menggunakan pakej agronomi yang sesuai bagi benih padi berkenaan iaitu uh, oli gotosan dan bio baja cair-cair. Kawasan hujan talam ini telah dibangunkan di beberapa lokasi seperti di Parit Sembilan, Tanjung Karang, Selangor, Cendong Balai di Perak, Kampung Hutan Haji di Perlis dan uh, dan di Pendang Kedah. Menjawab soalan wakil BN Langkawi, Datuk Nawawi Ahmad, beliau menjelaskan hasil penanaman benih tersebut juga menunjukkan pengurangan kos operasi. Penanaman benih padi hanya antara 5 hingga 10 peratus, manakala hasil tuayan meningkat sebanyak 55 peratus. di luar Dewan Rakyat, Jawatan Kuasa Kira-Kira Wang Negara PAC menggesa Kementerian Pengangkutan dan Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB menjalankan transformasi secara menyeluruh meliputi sistem operasi dan pengurusan supaya tahap perkhidmatan serta tadbir urus agensi pengendali kereta api negara itu dapat dipertingkat. Jelas pengerusinya Datuk Hassan Arifin, perancangan yang sesuai terhadap pengurusan aset KTMB untuk jangka masa panjang juga perlu diberi perhatian selain mematuhi pekeliling dan proses perolehan kontrak bagi projek akan datang. Pihak Kementerian Pengangkutan juga diingatkan agar menjalankan kerja pemantauan yang lebih terperinci supaya projek yang dilaksana dapat disiapkan mengikut jadual. Denda lewat juga harus dikenakan kepada kontraktor mengikut syarat-syarat kontrak. Datuk Sri Hasan memaklumkannya melalui satu kenyataan selepas prosiding projek pengalihan operasi KTMB dari Tanjung Pagar ke Woodlands, Singapura dan Kempas Baru, Johor Baru. Berdasarkan laporan tersebut, PAC mendapati pembinaan depo penyelenggaraan KTMB di Kempas Baru, Johor Baru adalah kurang memuaskan. Berdasarkan surat setuju terima SST, tempoh penyiapan untuk keseluruhan depo adalah 16 Julai 2013 iaitu selama 18 bulan manakala tarikh siap selepas perakuan kelambatan dan lanjutan masa EOT adalah 1 November 2013